Hai semua, assalamualaikum. Welcome back to Raikal Official Channel. Okay guys, hari ni seperti yang korang tengok dalam title dan thumbnail, Raikal akan bermain game. Yes, sebab kita dah lama sangat tak main game kat channel ni. Raikal nak main game apa? Tapi tepuk kot Mobile Legend. Yeah, Raikal dah lama sangat tak main game Mobile Legend. Actually saya dah main, Raikal dah push rank dah pun, tapi korang je yang tak tahu sebab Raikal sendiri yang tak push. Lama sangat tak push. Jangan judge saya punya skill sebab saya punya skill sekarang dah tak power macam sebelum ni. Saya just buat content main game suka-suka, okey. Aku tahu korang bosan dengan aku cakap, kata korang dah skip dah pun sampai ke depan nak tengok mereka main. Okey, tanpa buang masa, jom kita main ML, kita main ML sekarang. Jangan lupa like guys. Tolonglah guys, tolonglah video ni, tolonglah. Saya minta 1000 like, 1000 tolong, 1000 tolong, tolong. 1000 je, 1000 tolonglah. Tak nak like. Tak nak like tak apa, saya tak nak main. Merajuk. Like sekarang. Dah like. Okay, mantap. Jom kita main. Let's go. Okay guys, kita dah masuk dalam ML. So tunggu apa lagi? Let's play the game. Let's go. Saya, kita ambil ni guys, Sicilion guys. Macam ni. Saya tak tahu hero ni meta ke sekarang ke apa, tapi bagi rekal hero ni okay. Gempak buat masa ni. Ha, walaupun ada lebih kurang macam hero tu dah lama kan. Dah tak ni dah. Tak tu dah. Sekali hero lagi gempak. Tengok je saya main macam mana, okey? Ui, lagak kan. Tiba-tiba kalah sekejap lagi kan. Jangan. Okey, saya tak power. Hero ni biasa-biasa je. Saya cuba je. Item yang saya guna pun saya tak sure. Item yang betul ke tak, saya bedal je. Okey, tolong jungle dulu. Kita tolong dulu. Okey, ni cara-cara nak guna Sicilion guys. First, korang kutip dulu ni. Jadi kalau korang lagi tahu macam nak guna Sicilion, korang boleh komen kat bawah cara yang sebenar. Saya pun bedal je. Okay, dia nak main macam tu kan. So, kita collect dulu. Sebab kita boleh kumpul stack guys. Awal-awal ni tak apa, kita kena pukul ke. Okay, tak apa, relax. Nanti late game kita pantai balik. Sebab Sicilion ni hero late game kan. Dia macam Aldous tapi Aldous mage lah. Sorry, aku lambat. Sebab saya tak suka fight sangat awal bagi ni. Saya suka relax, kumpul stack semua dulu. Kasih tenang, nanti baru fight. Diorang tak relax eh. Tak relax eh diorang. Saya pantang ni kalau tak relax macam ni. Weh, asal kejar aku. Boom. Mantap. Kau nak? Ha? You want some? Take some? Ke belakang dia. Kita tak ajak fight. Dia nak ajak fight. Kita masuk je. Debar pula jantung. Pukul. Aku protect kau. Go. Aduh. Tolong. Sini lah. Guys, Ali macam tu je masuk eh. Saya dah agak dah Ali tu. Saya cuba nak pertahankan tapi Oh, cakap sabar tahan. Tolong aku. Aku. Aduh. Cakap, saya dah cakap Ali ni mesti akan masuk menyelinap semua downside. Allah tak kena. Aku kena guys. Terus sebab semua nak attack aku. Kenapa nak attack aku juga ah? Mesti korang komen macam, Raikal tak power lah macam tu lah. Apa lah, noob lah. Tak apa-apa lah main ni. Tak payah main lah. Tutup je lah, menyusahkan teammate. Watch this. Korang tengok eh. Saya bukan cakap bukan game ni yang saya menang eh. Saya cakap game yang next. Yang ni warm up.
Tadi sebenarnya saya main-main je, guys. Now, jom kita serius. Tolong. Apa? Go. Jangan takut, masuk. Ah, bagus. Terbaik. Angkat kau pula. Tak patut ke? Oh, this is not good. This is not good. This is not good. Tolong aku cepat. Cepat Alpha. Alpha. Nasib baik, terima kasih. Nasib baik. Terima kasih Alpha. Mantaplah kau. Nasib baik. Terkejut sih, guys. Serius terkejut. Masuk. Kejar sampai tak ada nyawa. Kejar. Ah, lazat. Masih bau nak umpan dia. Hello. Jom kita masuk war. Best. Saya suka tengok orang ramai-ramai duduk tempat. Depan dia mengelak. Depan dia mengelak, guys. Saya tak pernah tengok orang pandai mengelak macam tu. One more hit saya. Tak boleh, biar fokus dengan jap. It's not a blessing. Tengah. Ulti on. Wait. Let's go. Akhirnya mati juga saya, guys. No. Aduh, saya mati juga, guys. Kau buat estes ya. Ini nasib baik semua cerita kali ni. Tadi dulu. Masuk. Yo.
tolong. Tolong saya. Allah, itu wow, tengok je. Ya Allah, tolonglah. Bro. Mantap. Let's go team. Let's go. Habiskan semua ni. Jangan aku lagi. Aku tak nak mati. Ya Allah, dia bunuh aku lagi. Push. Cepat. Cepatlah. Video ni bila nak habis. Itu sikit lagi. Ya Allah, sikit lagi bang. Go. Push terus. Tak nak sini. Tak nak push, biar kita push. Kita yang push, guys. Living forever is not a blessing but a curse. Push. Tak payah banyak-banyak buang-buang masa. Push, dia dah 15 kill lah, guys. Kita tak ada kalah dengan Alpha ni. Alpha dah kejar kita. Feel the bloody embrace. Yang ada 1v1 kau ke? Blood for blood. Sakit. Tepi. Bulat kau tu. Feel the bloody embrace. Mantap lah geng, let's go. MVP tak MVP. MVP ke tak? Yeah. Nampak. Kena confident lah guys. Dia cerita kena confident je. Dia tak boleh terlalu, kena humble lah. Dia tapi tak boleh terlalu. Saya tak boleh. Dia kena juga ada confident tu. Okay guys, mantap guys. Kita menang juga. Saja suka-suka kan. Okay guys, thank you guys for so much for watching. Saya saja je, gameplay ni tak ada apa-apa sangat pun. Bukan untuk challenge ke, bukan untuk apa. Saya saja je post sebab saya bosan. Saya tak nak post content apa, so saya post ML lah. So guys, kalau korang suka, please like. Macam saya cakap tadi, tolong lah, 1000 like je saya minta. Tolong lah, please 1000 like je. Terima kasih for watching. Jangan lupa subscribe guys. Kita punya channel ni tak grow sampai 300. Dah lama dah guys, 300,000. Tolong saya grow channel saya, okay. Apapun, kita jumpa lagi di live. Di video yang akan datang. Assalamualaikum. I'll see you guys next time. Assalamualaikum. Bye-bye semua.